Alhamdulillah bertemu sekali lagi kita dalam ruangan ini. Jadi kita bicarakan tentang kisah sul anbiya, kisah para rasul alaihimussalatu wassalam. Dan kita harapkan di bulan Ramadan ini banyak ibrah yang boleh kita ambil. Semasa kita membaca Al-Quran itu, kita akan membacakan kisah-kisah para rasul yang telah dirakamkan oleh Allah SWT dalam Quran. Kita nak sambung tentang perjuangan Nabi Nuh alaihi salam. Bila mana Nabi Nuh alaihi salam diangkat oleh Allah SWT sebagai rasul, dan baginda bahkan menjadi rasul ulul azmi. Bagaimana penentangan mula berlaku di kalangan kaumnya ketika mana Nabi Nuh AS menyampaikan risalah dakwah. Dua kelompok yang Nabi Nuh AS sampaikan dakwah. Pertama, kepada golongan du'afa, orang fakir, miskin, orang susah, orang lemah. Dan mereka ini senang menerima seruan dakwah Nabi Nuh AS. Adapun satu kelompok lagi yang disebut orang-orang kaya, al-mala, orang yang berpengaruh, pemimpin-pemimpin, mereka menolak dakwah Nabi Nuh AS kerana mereka mengikut ajaran tradisi daripada tok nenek moyang mereka, iaitulah penyembahan kepada berhala. Berhala ni pula dia ambil daripada, diambil daripada 5 orang soleh daripada anak Nabi Adam AS. 5 orang ni tadi mereka telah wafat, tetapi mereka jadikan akhirnya monumen, binaan, tugu dan akhirnya menjadi sembahan kepada kaumnya itu. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, usia Nabi Nuh AS tadi kita sebut bahawa diutus bermula usianya ada kata 300 tahun, ada awal daripada itu. Tetapi nak beritahunya lamanya tempoh Nabi Nuh AS berdakwah kepada kaumnya, sehingga kan disebut bahawa 950 tahun sahaja usia dakwah Nabi Nuh AS kepada kaum. Dan bagaimana cara Nabi Nuh AS berdakwah? Iaitulah Nabi Nuh berdakwah siang dan malam tanpa henti, berdialog dengan kaumnya. Allah menyatakan dalam surah Hud ayat 25-27, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirum mubin. Dan sesungguhnya kami telah mengutus Nuh kepada kaumnya. Dia berkata, sesungguhnya aku adalah pemberi peringatan yang nyata bagi kamu. Alla ta'budu illallah inni akhafu alaikum azab yaumin alim. Agar kamu tidak menyembah selain Allah, sesungguhnya aku bimbang kamu akan ditimpa azab yang sangat memedihkan. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum aradhiluna badiyar ra'i wa ma nara lakum alaina min fadlim bal nazunnukum kadhibin. Apa respon kaum itu setelah Nabi Nuh AS memperkenalkan diri, mengajak mereka supaya anikbudullah, menyembah Allah SWT? Respon mereka, berkatalah ketua-ketua orang kafir itu, mana orang yang berpengaruh, orang yang kaya, disebut al-malak. Dia kata apa? Kami tidak melihatmu melainkan sebagai seorang manusia biasa seperti kami, dan kami tidak melihat orang yang mengikutimu melainkan orang yang hina di antara kami, yang berfikiran singkat, dan kami tidak melihatmu memiliki sesuatu kelebihan apapun atas kami. Bahkan kami yakin bahawa kamu adalah orang yang berdusta. Inilah jawapan dan balasan yang mereka berikan kepada Nabi Nuh, melihat kepada pengikut-pengikut Nabi Nuh AS, kaumnya yang miskin, yang tidak ada kepentingan, golongan hamba yang lemah. Sudah tentu orang-orang kaya ni merasakan yang mengikut kamu adalah orang yang lemah, yang hina di kalangan kami. Baik, terus-terusanlah Nabi Nuh AS berdakwah kepada mereka, menyampaikan risalah Islam kepada mereka. Kemudian mereka juga berkata, qalu ya Nuh qad jadaltana fa aktsarta jidalana fa'tima bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Mereka berkata, wahai Nuh, sesungguhnya kamu telah bertikam lidah dengan kami. Kerana setiap hujah yang mereka sampaikan, Nabi Nuh sampaikan, balas dengan baik. Mereka kata, kamu telah bertikam lidah dengan kami dan kamu telah memanjangkan bantahanmu terhadap kami.
maka datangkanlah kepada kami azab yang engkau ancamkan kepada kami. Sampai tahap tu, jika kamu termasuk orang yang benar. Mereka mengugut, bahkan mereka mencabar Allah Subhanahu wa taala jika untuk datangkan azab jika kamu orang yang benar. Nabi Nuh menjawab, qala innama ya'tikum bihillahu insya'a wa ma antum bimu'jizin. Nuh menjawab, hanya Allah yang akan datangkan azab kepada kamu jika dia menghendaki, dan kamu sekali-kali tidak akan dapat melepaskan diri. Nabi Nuh jawab lagi, qala ya qaumi laisa bi dhalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin. Nuh menjawab, wahai kaum, tidak ada padaku kesesatan sedikit pun, tapi aku adalah utusan daripada Allah, Tuhan sekalian alam. Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu minallahi ma la ta'lamun. Aku sampaikan kepada kamu amanah-amanah Tuhanku, dan aku beri nasihat kepada kamu, dan aku mengetahui daripada Allah apa yang tidak kamu ketahui. Inilah sifat Rasul. Mereka mengetahui hakikat kebenaran, keesaan Allah Subhanahu wa taala yang perlu kita abdikan diri kepada Allah. Namun kaum yang sesat ini, mereka tidak tahu. Mereka terus-terusan menuduh para rasul ini dengan tuduhan-tuduhan yang bermacam-macam. Ada mengatakan rasul itu gila, ada mengatakan rasul itu sesat, ada mengatakan rasul itu terpesong daripada ajaran yang sebenar, sedangkan rasul itu membawa ajaran yang benar. Tuan sekalian, tengok ayat yang digunakan oleh Nabi Nuh dengan perkataan lembut, ya qaumi, wahai kaumku. Dia tak melabel, menghukum kaum dia, wahai orang kafir, wahai orang yang masuk neraka, wahai orang yang hina. Tak, ya qaumi, wahai kaumku. Nak mengajak mereka dengan ajakan yang paling lembut. Tuan sekalian, kita nak baca tentang rekasnya. Selama dakwah Nabi Nuh AS, berapakah jumlah mereka yang menerima seruan dakwah tersebut? Dikatakan seramai hanyalah 80 orang. Selama 900 ataupun beberapa ratus tahun Nabi Nuh AS yang berdakwah siang dan malam, pergi jumpa semua orang ni, hanyalah 80 orang yang beriman dengan Nabi Nuh AS. Terlalu sangat menduka citakan, sedangkan kaumnya yang ramai puluhan ribu yang lain tidak menerima dakwah Nabi Nuh, menolak dengan mentah-mentah. Dan kita tengok nantinya dalam rancangan yang seterusnya, episod yang akan datang, akhirnya Nabi Nuh AS mengalah dan berserah diri kepada Allah SWT. Apakah kesudahan kisah Nabi Nuh? InsyaAllah kita akan tengok dalam kuliah yang akan datang. Sekian dulu daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.